Quran kita cuma 2,5 jam. Begitu juga kalau kita buka darjah 1 dan seterusnya. Di sekolah sekitar pukul 8 hingga pukul 12. 1 begitu. Ini dinamakan ta'lim. Tarbiyah, proses ilmu yang didapati itu mesti diserapkan seluruh dalam jiwa, yaitu tarbiyah. Tidak akan berlaku dari zuhur hingga ke malam. Ini berlaku ketika anak itu berada di pangkuan ibu dan ayah. Oleh itu ibu dan bapa adalah orang yang paling bertanggung jawab. Bagi anak yang berulang alik dari sekolah ke rumah, mesti faham apa itu tarbiyah. Artinya suasana rumah tangga dengan kehendak ilmu yang diberikan kepada anak di sekolah mesti seimbang. Kalau di sekolah, pihak guru, pihak sekolah memberikan ilmu yang sangat baik mengikut Al-Quran dan Sunnah, tetapi ibu bapa tidak memahaminya. Artinya, di sekolah kita bangunkan Quran dan Sunnah secara teorinya, secara praktikal ibu ayah meruntuhkan. Begitu saudara sekalian. Kerana itu proses pendidikan Islam lama berlaku. Ibu bapa mesti faham apa dikatakan tarbiyah Islam. Jadi tarbiyah inilah satu proses. Kita nak menerapkan, memadukan, supaya menjadi penghayatan ilmu Islam yang ada di akal otak, di akal anak dalam bentuk teori, ke dalam roh, melalui praktikal amali. Contoh tauladan. Artinya ibu ayah kena faham syariat. Ibu ayah kena jadi model dan contoh, sebagaimana dikatakan tadi. Ibu bapa mesti menyediakan suasana rumah tangga sesuai dengan syariat yang kita beri di sekolah. Sebab anak yang hidup dalam rumah tangga semuanya praktikal. Ya? Semuanya amali, bukan teori. Dia lihat ayah dia, sunnah ke tidak? Bagaimana pakaian ayahnya? Bagaimana cara makan minum ayahnya? Bagaimana saksiah ayahnya? Jadi malam ni tak dapat nak cerita lah bagaimana bentuk dalam rumah tangga Islam. Ya, kalau cerita jadi ceramah keluarga bahagia pula dia. Ya. Jadi panjang itu kita nak buat lain kali pula. Ya. Jadi saudara sekalian, rumah tangga hendaklah disediakan dengan suasana Islam sesuai dengan ilmu yang kita beri kepada anak di sekolah. Barulah rumah tangga merupakan penerusan taklim di sekolah kepada tarbiyah di rumah tangga. Saya rasa jelas itu. Jelas itu. Kalau tidak, timbul percanggahan di dalam rumah tangga. Konflik di dalam fikiran anak. Yang mana satu ini? Ya. Ustazah kata di sekolah nak masuk tandas, kaki kiri, tutup kepala. Ya. Dia tengok ayahnya masuk kaki kanan saja. Kepala pun tak tutup, dogol saja. Pening kepala anak. Yang mana satu? Dilihatnya jiran sekeliling alam sekitar pun tidak mendorong, akhirnya menang yang sana. Kerana itu orang mengaji Islam sekarang ini di sekolah memperkatakan sunnah. Keluar kawasan sekolah dia durhaka kepada Allah, durhaka kepada Rasul. Tidak boleh amalkan. Sebab suasana rumah tangga tidak dijadikan sebagai wadah ataupun gelanggang tarbiyah. Kerana itu, bapak-bapak yang dikasihi, kami dalam Arqam ni dipaksa mengaji. Kalau tidak sudah tua-tua ni degil. Kalau tak dipaksa tak berapa nak mengaji dia. Disangka dah pandai. Sebenarnya bukan pandai, ego. Ya? Ego. Kalau kita keluar universiti, kita bukan alim. Kita alim dalam bidang yang kita kaji. Kalau kita kaji di bidang batu, artinya kita ini alim batu. Dalam hal syariat, kalau dah sampai universiti kita belum belajar, kena bermula perubahan daripada alif bata balik. Jadi kita kena mengaku jahil dalam agama kalau belum belajar. Jangan ego kerana ilmu lain tinggi. Ego pula dalam agama. Ini orang yang gurur menipu diri sendiri. Kerana itu dalam akam ni, ya, diwajibkan semua ahli mesti selesaikan fardu ain. Tauhid kita kena belajar hingga selesai sekadar fardu ain. Baru akidah kita sah. Kalau tidak sah, seluruh ibadat semuanya langit dan bumi tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fikah mesti kita belajar sekadar selesai fardu ain. Kalau fikah ataupun panduan ibadah tidak selesai sekadar fardu ain, seluruh ibadat tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tasawuf menyuluh tentang tata cara berakhlak, hendaklah selesai sekadar fardu ain. Kalau tidak selesai, akhlaknya tidak diterima oleh Allah, artinya seluruh ibadat tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Satu kisah dari Rasulullah, seorang wanita yang sangat kuat beribadat, siangnya, malamnya lagi, diadukan kepada Rasulullah, wanita ini kuat ibadat ya Rasulullah, cuma satu cacat, bila dia berkata lidahnya menyakiti kerabatnya. Bagaimana nilai wanita ini di sisi Allah ya Rasulullah? Kata orang itu. Apa kata Rasulullah? Tidak ada lagi kebajikan wanita ini di sisi Allah. Dia adalah ahli neraka. Jadi jelas,
Kalau kita beribadat sebanyak langit dan bumi, ya, tetapi tidak membuahkan akhlak, yakni perkara yang dapat disuluh melalui perjalanan tasawuf, fardu ain tasawuf, tak berbuah akhlak, artinya orang yang menanam pokok tidak membuahkan buah. Beribadat tidak berakhlak seperti membuat dusun durian, dusun rambutan, tapi tak mengeluarkan buah. Jadi orang yang berdusun ini sama seperti tidak berdusun. Demikian ibadat yang tanpa akhlak, seluruh ibadat tidak diterima Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kita jangan jadi orang yang durhaka dalam taat. Ketika waktu-waktunya kita sembahyang, artinya taat. Di luar sembahyang kita durhaka kepada Allah, artinya durhaka. Jangan pegang falsafah minyak air tak boleh bercampur. Siapa kata tak boleh bercampur? Boleh dicampur. Ya, setelah kita campurkan, kedua-duanya tidak pakai, kan? Air tak boleh pakai, minyak pun tak boleh pakai. Demikian orang yang memegang falsafah minyak air tak bercampur. Masa sembahyang, masa jahat, jangan dibuat. Ya. Jadi sekalian penting ibu bapa mengadakan pengajian fardhu ain. Kalau boleh, setiap tempat di mana kita ada kelas Quran anak juga anjurkan fardhu ain dan muzakarah untuk ibu dan ayah. Mudah-mudahan difikirkan ini dan akan datang pertemuan ini harus dibuat 2 minggu sekali. Fardhu ain dan muzakarah. Supaya apa yang kita buat di sekolah mudah saja ibu ayah nak sambung dalam bentuk tarbiyahnya di rumah. Begitu. Sangat jelas tadi ya. Jadi tarbiyah ini tidak ada kekosongan di dalam sistem pendidikan. Orang yang betul-betul bercita nak mendidik anak menjadi orang soleh tak tercapai. Kenapa? Tarbiyahnya tidak ada. Artinya jiwanya terbiak. Kan? Rohnya kosong. Akal diisi dengan syahadah, dengan ilmu, dengan kepakaran. Tetapi roh tidak diisi dengan tarbiyah. Artinya rohnya kosong. Bila roh kosong, dia diisi oleh tarbiyah dari luar. Cara bergaul dari luar. Cara berkeluarga dari luar. Cara bermasyarakat dari luar, cara pendidikan dari luar, cara ekonomi dari luar, nilai-nilai dari luar. Itu yang menghaiti roh. Akhirnya lahirlah orang yang berpendidikan agama tetapi hidup seperti orang sekular. Ulama sekular namanya. Itu akibatnya. Tetapi sebaliknya saudara sekalian, walaupun Allah sudah takdirkan kita terlanjur dalam sistem pendidikan sekular, kalau berkat kita mengaji fardhu ain, kita atur hidup, setiap perkara kita pandukan dengan syariat. Ini dinamakan orang yang sudah terlanjur dengan pendidikan sekular tetapi mengatur hidup dengan kehidupan Islam. Sebab kita sudah terlanjur, apa boleh buat? Nak rombak mana boleh? Nak kecil semula pergi sekolah agama tidak mungkin. Jadi kenalah mengaji cara orang tua-tua. Ya, cara orang dewasa. Itu anjuran saya supaya cita-cita kita nak mendidik anak ini betul-betul mantap. Jangan di sekolah membina tetapi rumah tangga kita meruntuh. Perkara ketiga yang ingin saya nyatakan pada malam ini, ataupun menjadi tujuan mengapa tuan-tuan dipanggil ke dalam majelis perhimpunan ibu bapa seperti ini, ialah untuk mengenalkan sesuatu yang sangat berharga, untuk memberitahu kepada kita semua apakah perkara yang sangat berharga. Dengan kata-kata lain, sebelum saya huraikan ini, saya nak tanya satu soalan. Ya, kenalkah kita sekalian siapa anak kita itu sebenarnya? Kalau orang tanya kita, kalau Allah tanya di akhirat, wahai manusia, wahai insan, tahukah kamu siapa anak kamu itu sebenarnya bila aku anugerahkan? Apa kita nak jawab pada Allah di akhirat? Di malam ini saya nak huraikan siapakah anak itu. Pertama sekali saudara-saudara sekalian, anak kita itu adalah merupakan amanah. Anak kita itu adalah sebuah amanah yang sangat besar. Kalau kita nak jadikan anak sebagai tugu, dia adalah tugu yang terbesar. Amanah yang terbesar. Yang boleh menjadikan orang tak selamat di dunia dan hancur berkecai di akhirat. Kalau amanah kita tidak kenali dan laksanakan tuntutannya. Amanah siapa anak ini? Pertama sekali, setiap anak itu adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Kedua, setiap anak itu sekaligus ada amanah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus yang ketiga, setiap anak itu adalah amanah dari umat sejagat. Ada tuntutan terhadap kita untuk anak itu dijadikan untuk apa? Keempat, setiap anak itu sekaligus adalah amanah daripada pemimpin yang kita yakini perjuangannya ke arah untuk menegakkan Islam. Sebab